Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah para jemaah sekalian, kita dapat berjumpa lagi pada hari ini, pada bulan yang mulia ini, untuk kita mendengarkan ataupun kita dapat dengarkan tazkirah ataupun peringatan yang disampaikan khas daripada Masjid Darul Ma'mur. InsyaAllah hari ini giliran saya untuk menyampaikan atau mengongsikan sedikit tazkirah supaya kita dapat meraih manfaat daripadanya. InsyaAllah tajuk saya pada hari ini ialah berkenaan syukur. Jadi kalau kita sebutkan tentang syukur, pasti yang terlintas dalam minda kita ialah perkataan ataupun ucapan Alhamdulillah. Ini sememangnya ucapan yang kita sebutkan jikalau kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataupun kita bersyukur tentang apa-apa sahaja. Kemungkinan kita dapat peperiksaan, kita dapat markah yang tinggi, kita syukur Alhamdulillah. Kita diberikan nikmat ataupun diberikan makan atau sebagainya, kita sebutkan Alhamdulillah. Jadi apakah makna Alhamdulillah itu? Pastinya semua sudah tahu. Segala pujian bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita lihat di sini bahawasanya adalah ucapan yang ringkas sekali yang untuk menunjukkan kesyukuran kita, tanda kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan dalam Al-Quran juga terdapat perkataan ini, Alhamdulillah. Jadi kalau kita lihat daripada surah Al-An'am, ayat pertamanya, surah Al-An'am mengatakan Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ardi wa ja'alaz zulumati wan nur, dan sehingga akhir ayat tersebut. Jadi menyebutkan bahawasanya segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menciptakan samawati wal ard, menciptakan bumi, menciptakan langit, dan membuat kegelapan dan zulumati wan nur. Jadi tersebut adalah kita menunjukkan bahawasanya kita bersyukur ataupun kita mengatakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan kita segala nikmat ini. Jadi semestinya sifat syukur ini kita harus disematkan dalam diri kita setiap kali. Walaupun kita tak dapat apa-apa nikmat, tak dapat apa nikmat apa pun, kita hidup ini pun adalah nikmat telah diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kalau lihat bahawasanya ada kala tidak ramai juga yang mampu mencapai tahap syukur ini. Ada kalanya mungkin terlupa, ada kalanya tak terlintas dalam minda mereka. Seperti disebutkan dalam Al-Quran juga menyatakan di surah Sabah, ayat ke-13, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa qalilum min ibadiyasy syakur, yang bermaksud dan sememangnya sedikit sekali di antara hamba-Ku yang bersyukur. Walhal Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengajarkan kita untuk sebutkan alhamdulillah ataupun bersyukur kepadanya. Tapi sememangnya Allah lebih tahu, sememangnya ada sahaja hamba-hambanya yang tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menegaskan ataupun telah memberitahu bahawasanya jika seseorang itu bersyukur, akan ditambah nikmat mereka. Jadi sifat syukur ini juga membolehkan seseorang untuk menerima pahala yang besar. Seperti firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di surah Ali Imran pada a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa sayajzillahu syakirin, dan Allah akan memberi balasan pahala kepada orang-orang yang bersyukur dengan nikmat Islam yang tidak ada bandingannya. Jadi kelebihan orang yang bersyukur ini pastinya banyaklah kelebihannya. Kemungkinan insya-Allah daripada bersyukur itu ditambah nikmat usianya, kesihatan badannya, harta benda, anak serta keluarga, insya-Allah, dan akan merasa kebahagiaan hidup. Kadang-kadang kalau kita lihat orang yang mungkin tidak bersyukur selalu ini, kalau dia tidak bersyukur, selalunya dia akan komplain, dia akan cerita, dia akan bising selalu, dia akan semuanya tak puas hati kan.
Mungkin kehidupannya mungkin okey, dia dapat makan hari-hari, ada bumbung di atas di rumahnya, semuanya ada. Tapi ada juga masih nak komplain. Jadi dia tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita takut-takut ditarik nikmat tersebut, kita daripada komplain itu kita jadi hilang perkara yang sebenar-benar yang kita boleh syukurkan itu. Tapi janganlah jikalau kita ini diuji dengan kemiskinan ataupun penyakit dan sebagainya, pastinya kita ini diajar untuk hati kita untuk tetap bersabar serta bersyukur juga menerima nikmat tersebut. Saya pasti ramai selalu terdengar kalau kita ditimpa masalah ataupun ditimpa musibah, pastinya itu adalah salah satu tanda menunjukkan Allah Subhanahu Wa Taala cinta kepada kita. Jadi kita pun bila ditimpa musibah pun kita bersyukur. Kerana kita tahu bahawasanya setiap apa yang berlaku ada hikmahnya. Subhanallah, cantiknya agama Islam ini. Jadi tapi pada mereka yang tidak bersyukur, ada perkataan ataupun term yang diberikan kepada mereka, iaitu mereka yang kufur nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, yang tidak puas hati dengan nikmat yang telah diberikan. Seperti saya sebutkan tadi, dia komplain selalu, dia tak pernah puas dengan apa yang telah dia ada. Pasti ada je sahaja perkara-perkara yang dia cari, ataupun dia katakan dia tidak cukup. InsyaAllah kita tidak tergolong daripada orang-orang tersebut. Jadi oleh itu kita jadilah hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana kita mengetahui segala nikmatnya, nikmat itu pastinya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mungkin boleh terakhir sekali kita boleh teringat ataupun kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiranya kemungkinan kita boleh ingat imbas kembali kisahnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sedang solat tahajud lalu menangis. Walhal kita ketahui bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu telah hilang ataupun tak ada dosa padanya, pasti akan masuk syurga, confirm plus chop. Tapi baginda menangis juga. Lalu isterinya Sayyidatina Aisyah bertanya kepada baginda, mengapakah kamu menangis walhal kamu telah dijanjikan syurga? Semua tidak ada dosa yang kamu yang tidak dimaafkan, semuanya telah selesai. Lalu apa yang dijawab oleh baginda? Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, adakah tidak patut aku ini dalam kalangan hamba yang banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita diberikan nikmat, pastinya kita boleh letakkan diri kita, wajibkanlah diri kita untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menggolongkan kita pada orang-orang yang selalu bersyukur, selalu beringat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah dengan melakukan perkara berikut, kita tidak akan kufur kepadanya. Wa iyyazubillah min zalik. Insya-Allah itu sahaja peringatan atau tazkirah yang boleh saya sampaikan hari ini. InsyaAllah kita dapat manfaat daripada video tersebut. Kalau tak dapat pun, kita ambillah kita perkara wud alhamdulillah itu. Kita wajibkan diri kita. Kemungkinan pada satu hari kita wajibkan diri kita untuk sebutkan mungkin 10 kali. 10 kali, 10 perkara yang kita syukur ataupun kita terima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah ia mendidik jiwa kita untuk pelan-pelan melembutkan jiwa kita untuk mengingatkan Allah Subhanahu Wa Taala selalu, insyaAllah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.